Nah, beriman kepada Rasulullah pada tahun ke-6 sebagaimana saya katakan, dan juga beliau yang mempunyai semangat yang luar biasa untuk belajar kepada baginda Rasulullah, sehingga walaupun usia Islamnya itu hanya 4 atau 5 tahun, karena setelah 5 tahun daripada Islamnya Abu Hurairah, baginda Rasulullah meninggal dunia. Baginda meninggal bulan Rabiul Awal tahun ke-11. Sayyidina Abu Hurairah masuk Islam tahun ke-6. Jadi berapa tahun? 7, 8, 9, 10, 11, 5 tahun. Dalam masa 5 tahun ini, beliau menghabiskan waktunya untuk belajar kepada Rasulullah, sehingga beliau menjadi sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis, walaupun masa mulazamah bersama dengan Rasulullah hanya 5 tahun. Walaupun dari mulut Islamnya kepada Rasulullah hanya 5 tahun. Tetapi ilmu meriwayatkan hadisnya lebih banyak daripada sahabat-sahabat yang lainnya, walaupun Islamnya sahabat-sahabat yang lain lebih awal daripada Abu Hurairah. Apa sebabnya? Disebabkan semangat beliau untuk mencari ilmu. Sehingga waktunya tak terbuang untuk hal-hal yang lain selain daripada mencari ilmu. Sehingga beliau pernah satu hari itu karena kelaparan sampai macam berguling-guling, macam orang kena penyakit sawan. Maka sahabat-sahabat yang lain pun menghampiri, mendekati dan memijak lehernya supaya tenang. Dianggap saya kena penyakit sawan, padahal saya tak ada penyakit tuh, tapi karena terlalu lapar. Apa sebabnya beliau terlalu lapar? Lebih rela tahan lapar untuk tidak terlepas peluang untuk belajar dengan Rasulullah. Khawatir kalau ada pergi kerja bagaimana-mana tak ada masa untuk nak duduk mendengarkan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu hari beliau sampai keluar nak cari orang supaya ajak beliau ke rumahnya untuk makan. Maka beliau berpura-pura bertanya satu soalan kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq yang beliau tahu jawaban soalan itu. Tapi bertanya kepada Sayyidina Abu Bakar semata-mata untuk diajak ke rumahnya makan. Maka Sayyidina Abu Bakar waktu itu hanya menjawab soalan saja, tak jemput ke rumahnya untuk makan sebab tak tahu apa isi hatinya. Tanya dengan Sayyidina Umar pun tanya soalan, padahal beliau tahu jawabannya, semata-mata bertanya dengan harapan dipersila untuk datang ke rumahnya dan dijamu. Sayyidina Umar hanya menjawab saja, tak dipelawa ke rumahnya sebab tak tahu apa isi hatinya. Dalam hal ini Sayyidina Abu Hurairah segan nak meminta sebab diajar oleh Nabi untuk tidak meminta-minta kepada sesiapa. Di antara nasihat yang diajarkan oleh Rasulullah adalah bersifat iffah. Iffah menjaga air muka daripada meminta-minta kepada orang. Faham dong? Maka ketika itu berjumpa dengan baginda Rasulullah. Ketika berjumpa dengan baginda Rasulullah, barulah Abu Hurairah mengaku apa sebab beliau keluar pada waktu ini adalah semata-mata karena lapar dan ingin mendapatkan jamuan. Maka dibawa oleh Rasulullah ke rumahnya dan dihidangkan susu. Kemudian baginda Rasulullah mengatakan kepada Abu Hurairah, kawan-kawan kamu Ahlus Suffah itu ada 70 orang lebih kurang. Panggil sekali kemari untuk minum susu ini. Padahal susunya cuma satu cawan saja. Yang nak minum 70 orang. Berapa mereka boleh dapat daripada susu secawan? Kalau jumlah yang minum 70 orang. Abu Hurairah dengan merasa hairan, macam mana satu gelas susu macam itu akan diminum 70 orang. Tapi Nabi yang suruh, maka dia pun ikut arahan Nabi. Di sini sifat taslim yang ada pada Abu Hurairah. Tafwid, menyerahkan segala-galanya kepada Rasulullah. Walaupun secara logik susu satu gelas ini mana cukup untuk 70 orang. Satu orang boleh habis. 2 orang okelah bagi 1/3. Kalau 10 orang nak minum berapa banyak? Kalau 30 orang mungkin satu tetes satu titik macam itu kan. Ikut hukum akal,
Tak masuk di akal satu gelas cawan susu akan diminum 70 orang. Tapi Abu Hurairah tahu yang bercakap ini Rasulullah. Jadi kalau yang berbicara itu Rasulullah, maka tidak selalu akan ditimbang pembicaraannya dengan akal, sebab beliau berbicara berdasarkan dengan wahyu yang lebih jauh daripada kemampuan akal. Maka diserahkan kepada Rasulullah apa yang dimaksudkan oleh Nabi, kita ikut, suruh panggil 70 orang. Katanya Abu Hurairah, ambil itu secawan susu bagi minum kepada mereka. Diberi minum satu-satu. Diberi minum satu-satu tanpa ada kurang pada susu tersebut. Sampailah tiba giliran Abu Hurairah minum. Abu Hurairah minum sedikit karena ingin menyerahkan selebihnya kepada Rasulullah. Baginda Rasulullah, minum lagi Abu Hurairah. Minum lagi. Kata Nabi, minum lagi Abu Hurairah sampai beberapa kali, sampai full perutnya Sayyidina Abu Hurairah, sementara susu pada cawan itu kekal tidak berubah. Masih macam itu. Last kali diminum oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lihat di antara mukjizah yang ada pada Rasulullah adalah takthirul qalil. Memperbanyak yang sedikit. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu pernah satu hari ketika menghabiskan waktunya untuk belajar kepada Rasulullah, mendengarkan hadis Rasulullah. Satu hari datang kepada Rasulullah dan mengatakan, ya Rasulullah, saya ini banyak mendengar hadis daripada engkau, tetapi saya risau apa yang saya hafal dan saya dengar, khawatir saya lupa. Di sini kita belajar bagaimana adab seorang pelajar untuk menjaga ilmu yang dia belajar. Jika menghafal sesuatu, risau apa yang dihafal hilang. Jika menghafal sesuatu, risau apa yang dihafal itu tidak ingat lagi. Maka khawatir di sini mengabaikan hak ilmu yang sudah dihafal bila lupa atau hilang daripada ingatannya. Oleh sebab itu timbul kalimat murajaah atau mutala'ah, ulang kaji. Apa tujuannya? Untuk memberikan hak kepada ilmu itu supaya tidak hilang daripada ingatan kita dengan kita banyak mengulang kaji dan murajaah. Khususnya adalah Al-Quranul Karim. Ta'ahadu